Tolong kita. Ah, jangkuk. Dapat tutup. Tengoklah berapa orang naik. Hey Fitri, okay Fitri. With you I can be sad, with you just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear with you. Ah, rombongan-rombongan ke Hat Nyai? Tadi kan saja tadi lah. Okay, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Okay, hari ni kita nak, malam ni kita nak bertolak ke Hat Nyai. Malam Deepavali ni, first time naik bas ramai-ramai ke Hat Nyai. Mungkin kita akan sampai pagi besok lah kat border. Okay, kita tengah tunggu bas. Bas daripada Beranang. Zain lain semua dari Beranang. Kita orang je daripada Sungai Buloh. So kita orang tunggu dalam 10 minit dia orang sampai. Okay, sekejap lagi aku update kalau dah sampai. Alright. Hai. Hai, penatang mana ni? Barang dah sampai? Okay, nak loading barang. Bawa ni, adik. Hai, bawa punya. Nak loading barang dulu. Hati-hati, hati-hati. So penuh. Travel guide. Awak travel guide? Saya ni dia je, bukan guide. Dekat saja. Duduk tengoklah betul sebab dia dah duduk awal ni sempat kereta dia dah naik. Assalamualaikum. Kita dah duduk dalam bas. Makcik kawan dia. Okay, lagi kita overnight dalam bas. Kita dekat bodoh nanti pagi karang, pagi subuh. Alright, kita capit. Sekarang pukul 1 pagi, kita tengah berhenti di tol Bukit Gantang. Alright, nak Bukit Gantang ni. Mungkin lagi dahagian 2 jam lebih sampai kat immigration Padang Musa. Tengok perjalanan kita. Alhamdulillah cuaca pun baik. Tengok nanti kat sana baik. Nenek pengurusi majlis. Tak ada pengurusi. Ketua rombongan. Ketua rombongan. Ada leg room eh? Baru bersara. Ada. Sawadikap. Sawadika. Sawadiha. Apa maksud? Ada apa tadi tepi jalan? Sabini. Oh, Allah. Ish, nampak Sabini. Allah gembira lah tadi. Nampak macam ada nampak ngantuk. Nampak Sabini ni macam nampak satu kalau budak permainan lah. Suka sangat-sangat juga. Sebab Sabini di Thailand ni sekarang ni. Tadi lepas border dalam pukul 10 pagi daripada pukul 6 pagi. Lepas tu, lepas 10 pagi bos saya dekat border. Lepas tu terus pergi makan. Lepas
Sekarang ni first pit stop kita untuk lawatan hari ni. Erawadi, Thai traditional motor. Ni biasalah ni kat Thailand, wayang berselirat. Bergambar dulu. Lepas ni kita nak dengar taklimat kat dalam pasal ubat-ubat ni lah kot. Woi, terlepas gambar tadi. Woi, Aileen masih dengan handphone. Zarif, pergi sikit Zarif. Satu. Dah bau minyak angin dah. Ya, sejalan risau kalau nak beli budak dekat sini ya. Oke ya, saya Lucky, saya akan beli budak-budak dekat sini ya. Kita ada 300 budak lebih, ada minyak-minyak macam ni. Lepas tu kita pun ada pencil ya. Lepas tu kita pun ada skincare ya. Oke ya, yang ni apa famous guys. Produk-produk nak beli ya? Tak payah beli Ini apa gram?
Ni yang manis ya? Buah kering, buah kering. Ambil lah. Ni kova ni sedap. Kova? Ni apa? Buah kering. Kova kiri buah kering. Bukan kiri lah. Bukan apa? Buah kering. Baru mula dah borong. Okay, second pit stop Nora Plaza. Dia bagi diskaun voucher ni. Tengoklah ada apa kat sini. Rasa tak ada beli apa sangat kat sini. Kena kerja cedera hati. So, kita jalan je lah. Sebab dia berhenti sejam. Duduk lama-lama dalam bas pun pisang kat. Oh, motor sini banyak skuter. Menarik. Okay, kita tengok apa yang ada kat dalam. Okay ya, jalan. Kembali ni kulit ni. Sling bag, sling bag. Oh, banyak pilihan. Ubat. RM40. Ni buaya betul ke? Ya. Just minute, minute. Ni kan main sikit gajah dia. Just minute. 1.9 baht. Dalam RM15 lah kot. Our first 7E di Thailand. Dekat area market tadi ada 7E ni. Kita cuba tengok ada apa. Nombor mah. Ambil satu cawan. No, masing-masing busy. Masing-masing busy. Aku tak tahu busy apa. Kecoh orang Malaysia masuk 7E Thailand. Tak tahu. Tak kata tak bantah. Tak apa di custom aku tak tahu. Ni penangan viral ni pasal lah ni. Kera, kera sini. Jadi kita selalu tengok tayar TikTok so campur-campur susu tu. Ha. Oh, skuter. Banyak kereta.
Oh, panas. Okey. Sekarang kita berada di tempat famous kat Thailand lah. Floating kat Thailand. Floating market. Oh, panas. Tengok boleh makan apa ni. Jalan tu, panas. Lepak kepanasan, duduk bawah jambatan. Makan apa ni, roti goreng. Sedap tak? Tu apa benda mak? Siapa ni? Kalau dia berubah macam macam totong, siram apa lah. Okay, malam ni kita orang nak jalan ke Asianak Market. Kena malam. Mengutip tutup kalau ada. Macam mana ni Jim? Pengurusi majlis kena tahan tutup. Kita tengok dapat tahan tutup tak. Kalau tak kena naik Grab ni atau Maxim. Dapat tutup. Tengoklah berapa orang naik. Hey Fitri, okey Fitri. Yang ni B class. Ni kelas baru bayaran. Depan. Ini saya tak ada tutup macam mana. Cancang saja. Kira berapa orang semua, dia senang bayar. Kira berapa semua. Kanak-kanak hari ni ramai, ramai orang terpaksa. Ambil kepala dewasa jelas sebab budak-budak. Jam malam ni. Ubat semua. Bawah ni jual baju-baju, atas ni tempat makan. Ramai. Tak tahu makan apa. Tengok ni. Pancake atau roti canai campur telur, campur pisang, campur Nutella. Campur-campur. Semua dicampur. Hari ni sangat ramai. Tahu nak makan pun susah. So mana ada tempat je kita balik. Nak shopping pun agak terhad. Tapi tengoklah apa dapat kat sini. Oh, tadi jalan kaki daripada Asianak Market ke kita bergerak 500 meter kita sampai Greenway. Kita tengok apa ada sini. Orang cakap sini lebih murah.
ni less crowded. Jalan dulu. Thank you.